Pasir Gudang kita salah satu daripada usaha yang kita buat, memandangkan bahawa kita menyedari kos hidup yang tinggi, ialah dengan kita menganjurkan satu free market seperti ini, dan yang kedua ialah kita memberi perkhidmatan kesihatan pakar yang percuma kepada masyarakat. Kita lakukan ini sebagai satu ikhtiar masyarakat, satu usaha kita untuk membantu masyarakat, digembelengkan oleh masyarakat, dan kita hendak supaya apa pun masalah cabaran yang dihadapi oleh masyarakat, kita tak boleh hanya letak semuanya mesti diselesaikan oleh kerajaan. Masyarakat tentunya ada kekuatan tersendiri, dan kalau boleh digembelengkan, masyarakat bawa idea dan cadangan seperti ini untuk membantu masyarakat yang lain. Jadi apa yang kita saksikan hari ini adalah sebenarnya usaha-usaha masyarakat, penggembelengan idea dan usaha mendapatkan barang-barang secara murah dan sebagainya, direct daripada kilang, dan mengumpulkan sumbangan-sumbangan daripada pelbagai pihak sehingga dapat dilakukan sebegini. Jadi ini sesuatu yang memang kita amat alu-alukan, dan di mana-mana pun memang ada masyarakat. Kita tak nak menjadi seperti setengah pihak yang hanya cakap kos hidup tinggi tapi tak ada buat apa-apa. Tapi di sini kita berusaha untuk lakukannya, dan pada kesempatan yang sama di Johor ni kita ada KPJ, mereka ada pakar, mereka tentunya ada laksanakan CSR. Jadi kita nak supaya CSR itu menjurus kepada yang boleh membawa kepada kebaikan, manfaat secara langsung kepada masyarakat. Penduduk seperti kawasan ini, manalah ada peluang nak dapat khidmat kesihatan daripada pakar. Tapi hari ini kita bawa pakar. Kalau mereka nak pergi sendiri ke KPJ, mungkin mereka tengok bangunan je, mereka dah takut nak masuk. Apatah lagi mungkin kos. Jadi di sini, kita terima kasih kepada KPJ. Ini adalah CSR mereka, dan mereka pilih kawasan-kawasan seperti ini, dan mereka pilih CSR untuk menyediakan perkhidmatan kesihatan, bukannya CSR yang lain-lain. Jadi ini selari dengan matlamat saya selaku pengerusi Johor Corporation, di mana KPJ adalah sebahagian daripada syarikat dalam Johor Corporation. Jadi kita nak lakukan seumpama ini, kita nak manfaatkan kewujudan KPJ itu yang datangnya daripada Johor Corporation yang dimiliki oleh Kerajaan Johor. Dan saya berharap supaya usaha-usaha sebegini dapat dilakukan secara terus, kerana di Pasir Gudang ni kita ada banyak kilang-kilang pengeluar makanan sebagainya. Pokoknya ada orang yang ada yang nak ambil inisiatif kumpulkan semua ni. Kalau kita tidak ada penganjur macam ni, memang tak edit lah. Jadi mungkin ini sebagai satu panduan ataupun galakan kepada kawasan lain. Satu, ikhtiar masyarakat, kesanggupan masyarakat untuk memainkan peranan menyumbang, daripada sibuk cakap kos hidup tinggi, kos hidup tinggi tanpa buat apa-apa.